Rubba qari'ul Qur'an wal Qur'anu yal'anuh. Terkadang ada orang baca Quran, namun yang membaca dilaknat oleh Quran yang dibacanya. Bagaimana Quran melaknat si pembaca? Yawma idhin yasdurun nasu ashtatan liyura a'malahum faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Maka ayat ini ketika diajarkan oleh sahabat kepada seorang badui tadi, badui itu mengatakan hasbi hasbi hadza yakfini. Dah cukup dah. Ini satu surah dah cukup dah, katanya. Falamma akhbaru an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bihali qala faqihar rajul. Maka badui itu setelah pergi, sahabat bagi tahu, ya Rasulullah, kami ajarkan kepada badui tadi surat Az-Zalzalah. Akhirnya badui itu mengatakan cukup dah, ini sudah cukup. Kata baginda Rasulullah, faqihar rajul, lelaki tadi dah paham. Dan dengan demikian yang menjadi ukuran kepada seseorang dengan Al-Quranul Karim bukan banyaknya juzuk yang kita baca atau kita hafal, akan tetapi pemahaman kepada Al-Quranul Karim, akan tetapi keberkesanan Al-Quranul Karim. Rubba qari'ul Quran wal Qur'anu yal'anuh. Terkadang ada orang baca Quran, namun yang membaca dilaknat oleh Quran yang dibacanya. Bagaimana Quran melaknat si pembaca? Ya, kalau Al-Quran dibaca oleh seseorang, Al-Quran melarang rasuah, orang itu rasuah. Al-Quran melarang dusta, dia dusta. Al-Quran melarang untuk berbuat maksiat, dia berbuat maksiat. Sehingga bacaan Qurannya itu tidak berkesan kepada si pembaca, maka si pembaca itu akan terkena hukum oleh Al-Quran yang dibacanya karena pelaksanaannya tidak wujud. Oleh hadza, di dalam pentingnya kita membaca Al-Quranul Karim, at-tadabbur wat-tafakkur, dan melihat sejauh mana keberkesanan Al-Quran pada diri kita dan juga kepada hati dan jiwa kita. Wa wadhib ala darsul Quran fa inna fi tilawatihi al-iksira wa syarha li sadri ala innahu al-bahrul muhit wa ghayruhu minal kutbi anharun tumaddu minal bahri. Ketahuilah bahwasanya Al-Quran itu al-muhit, yakni lautan yang terbentang luas. Wa ghairuhu, selain daripada Al-Quran, ilmu-ilmu yang lainnya umpama sungai yang airnya mengalir ke sungai itu daripada lautan. Ianya menggambarkan bahwasanya Al-Quran itu adalah lautan yang terbentang luas yang tidak mempunyai sempadan, yang airnya mengalir ke sungai, ke beberapa kawasan, yang ke semua air yang didapat, ilmu-ilmu yang lainnya ini sumbernya adalah bersumberkan daripada Al-Quranul Karim. Walau annama fil ardi min syajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurim ma nafidat kalimatullah. Kalau kami jadikan di atas muka bumi ini pokok-pokok umpama pena, lautan ini umpama dakwat, dilipat gandakan 7 kali ganda untuk mencatat, maka akan habis pena dan juga dakwat, sementara kalimat Allah belum lagi habis. Ianya menggambarkan luasnya Al-Quranul Karim. Hadza berkenaan dengan keberkesanan Al-Quran di dalam hati dan juga jiwa, dan juga luasnya isi kandungan Al-Quran Al-Karim. Walihada di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menekankan tentang pentingnya mencari kesan Al-Quran yang dibaca. Katanya, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadadhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Dan bila mana dibacakan kepada mereka ayat-ayat Al-Quran, zadadhum imana, akan bertambah nilai keimanan kepada orang yang membaca Al-Quranul Karim. Dahulu mereka para sahabat bila mana membaca Al-Quran, mula daripada sikit-sikit, 10 ayat macam tu.
tidak berpindah kepada 10 ayat yang berikutnya, melainkan 10 ayat yang pertama dihafal sudah diamalkan, baru pindah kepada yang berikutnya. Khawatir pertanggungjawaban kepada Allah dengan Al-Quran yang dibaca kalau tidak ada amalnya. Walihada pentingnya di dalam Al-Quranul Karim adalah at-tafakkur wa tadabbur wal amal, mengamalkan apa yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Nah,